Kemudian ada orang dia mula mengenal Wahabi dari sudut fiqh. Fiqh ya fiqh. Jadi bila orang yang mengenal Wahabi hanya dari sudut fiqh ni dia sebenarnya sebenar kadang-kadang tak lengkap. Isu paling besar dalam masalah fiqh ni adalah masalah bid'ahlah, ah bid'ah ah dan at-tarku. Golongan Wahabi ni dia suka sangat guna kaedah yang sangat salah. Nabi tak buat itu tak haram. boleh buat. Bid'ah. Ah kita dalam kita kata kita atarku At laisa bihujatin fi syar'ina la yaqtadi man an wala ijaba faman ibtagha hadran bi tarki wa ra'ahu hukman sadiqan wa sawaba qad dalla annahjil adillati kulliha bal akhta al hukm as sahiha wa khaba la hadra yumkinu illa innah yunata ata mutawaidan li mukhalifihi azaba aw dhamu fi'lin mu'dhinun bi uqubatin aw lafdhu tahrimin yuwakibu abah kita dalam mazhab uh, ahli sunnah wal jamaah kita dah ada kaedah dah semata-mata Rasulullah tak buat, tak boleh kata haram yang kata haram tu, bila ada lafaz mengharamkan, lafaz mencela, menjanjikan azab itu barulah datangnya pengharaman mereka banyak benda yang tak ada celaan, tak ada ancaman, tak ada lafaz pengharaman, mereka haramkan sebab tu, orang yang tak faham tentang masalah At-Tarku ni, apa yang Nabi tak buat ni dia orang akan selalu mengharamkan benda yang tak haram ini dosa besar Kemudian mereka membidaahkan perkara yang tak bidaah. Mm -hmm. Dan mereka menjadikan usul isu-isu furuq sebagai isu-isu bidaah yang mengeluarkan seseorang daripada ahli sunnah wal jamaah. Kita tengok isu baru ni ada orang yang tak membidaahkan bacaan yasin malam Jumaat je dia seolah-olah terkeluar daripada ahli sunnah wal jamaah. Hanya semata-mata tak bidaahkan yasin malam Jumaat ah di sisi mereka. Lucu. Lucu. Sebab tu pengalaman saya saya minta maaf memang kita boleh kata pengikut Wahabi ni kebanyakannya orang-orang jahil atau ta'assub. Jahil atau ta'assub. Ya, ha, baik. Jadi dalam bab-bab fiqh ni pun sebenar-benarnya Wahabi ni pun ada banyak masalah. Ada yang masalah jemaah pun ada. Tetapi masih lagi kita kata bab furu' Hmm. Lah. Ha cuma ustaz-ustaz di luar sana yang hanya menganggap isu wahabi ni isu fiqah dia kata tak usah gaduh lah inilah itu kita kata sebenarnya bukan masalah apa ustaz ini seumpama seorang buta tadi tu lah dia, nampak sudut fiqah dia nampak kan satu, dia. satu sudut je hmm. ha, ini masalah dia dan dia berfatwa dan menjawab soal jawab masyarakat kepada masyarakat jadi masyarakat yang tak faham pun kata eh betul lah ini isu furuk je tak tuan-tuan Selain daripada isu furok, mereka, mereka ni mewujudkan fenomena tabdiah. Mereka ni mewujudkan fenomena membidaahkan masyarakat. Sebab tu dalam pembentangan kita sebut antara kenapa banyak negeri-negeri di Malaysia mengeluarkan fatwa larangan pembidaahan. Pulau Pinang, Selangor, Perak, Pahang, Kedah, Negeri Sembilan, mengeluarkan fatwa tak uh, tak boleh membidaahkan amalan-amalan. Kenapa negeri-negeri ini terpaksa keluarkan fatwa larangan pembidaahan? Kerana mereka ini apabila lah faham salah faham dalam bab bidah, ah, mereka akan membidaahkan perkara yang sehakikatnya itu termasuk dalam khilafiyah furu' fiqh. Yang sepatutnya kita semua kata berlapang dada Dan menghormati amalan dan madhab masyarakat tempatan Dan kita tak menyesatkan orang atas perkara-perkara furuk Tetapi tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah SWT Mereka ni bukan sahaja membidaahkan orang Tetapi apabila membidaahkan itu Mereka memburuk-burukkan cara pembidaahan tersebut Mereka mendakwa macam-macam lah mereka mengatakan orang baca Quran kat kubur, sembah kubur Mm -mm. logo capal macam berhala amalan tahlil arwah macam surat pengampunan dosa oleh gereja zaman gelap Eropah ini ada fatwa rasmi ini, nak ceritanya uh, amalan tahlil arwah dituduh sebagai warisan amalan Hindu sampai orang Hindu pun terpaksa kata tak ada tahlil dalam amalan Hindu macam-macam lagi lah tuan-tuan nak ceritanya